Para sa mana? Okay, kita tengah buat wainscoting cermin. Wainscoting. Nanti dekat tengah-tengah kotak tu akan ada cermin. Okay, cermin ni kita akan letak. Right. Kita tengah proses masih baru sambung-sambung. Lepas ni kita akan treatment sikit, cat, paint, spray paint. Lepas tu tunggu cermin. Sang cermin dan we done untuk bahagian ni lah. Kat sini ada lagi satu kabinet dapur. Tapi yang tu nanti kita share lah bila kita dah pasang nanti. Okay. So sekarang trend nanti yang suka buat cermin-cermin kan. So ni adalah salah satu daripada design-design ni lah. Design ni boleh custom sebenarnya ikut cita rasa anda. Okay, bye-bye.